Datuk Lee Chong Wei tetap wira negara. Ini terbukti dengan sokongan hampir lebih 1,000 penyokong Chong Wei yang berhimpun di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA menyambut kepulangannya pagi tadi. Merangkul pingat perak buat kali kedua di Sukan Olimpik, Chong Wei bertekad untuk terus berjuang. Tumpuan beliau seterusnya, pertandingan Sukan Asia dan Commonwealth 2014. Meskipun tidak berjaya meraih pingat emas, namun Datuk Lee Chong Wei berjaya menyatukan rakyat Malaysia pelbagai latar belakang seperti anda lihat di sini di belakang saya di KLIA ketika ini. Penyokong mula membanjiri KLIA sejak 4:30 pagi tadi. Mereka membawa spanduk dan kain rentang mengalu-alukan ketibaan Chong Wei. Tertera kata-kata semangat antaranya mengalu-alukan kepulangan wira kegemilangan dan kami cintai Lee Chong Wei. Ia ternyata menunjukkan sokongan dan kebanggaan rakyat Malaysia terhadap beliau. Chong Wei yang tiba jam 7:35 pagi tadi melahirkan rasa terharu dengan sambutan yang diberikan. Untuk saya, terima kasihlah kau datang dan jemput saya di balik di Malaysia. Saya harap bangga untuk dapat silver. Saya tahu saya sendiri kecewa untuk sikit lagi dapat pingat emas, ya. Tapi tak boleh buat apa lah. Mungkin sudah lepas, saya akan go forward, akan lupakan dan lagi next year my world championship lah. Walaupun hanya membawa pulang pingat perak, Chong Wei berkata tumpuan akan terus diberikan kepada kejohanan akan datang. Untuk saya, saya tak fikir jauh dulu lah. Untuk saya lebih prepare untuk Asian Game and Commonwealth Game. Mungkin lagi 2 tahun. After tengok 2 tahun, condition macam mana. Mungkin condition is still tak ada injury. Mungkin saya keeping on 2016 lah. Bagi penyokong pula, Chong Wei tetap yang terbaik. Dan aksi di gelanggang menentang musuh tradisinya Lin Dan dari China cukup memberangsangkan dengan keputusan 15-21, 21-10, 21-19. Chong Wei memang the best untuk Malaysia. Dia memang baguslah. Walaupun dia dapat pingat perak, kita orang tetap bangga dengan dia. Dia lah hero Melayu, hero Malaysia. He play for the nation. He play with the spirit. He play with the strength with all the Malaysians here. So I think it shouldn't be a doubt on how he's playing and.